Untuk maklumat yang lebih lanjut, sila subscribe channel saya, like, share, dan klik butang notifikasi. Terima kasih di atas sokongan Anda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua pelanta satu Malaysia serta Indonesia. Okey, jadi tuan-tuan, pada hari ini saya ada peluang untuk berkongsikan berkenaan dengan bagaimana keadaan biji benih 2 minggu, tuan-tuan. 2 minggu ya, biji benih sawit 2 minggu selepas kita sowing. Jadi saya akan tunjukkanlah. Okey, jom. Jadi kat sini kita ada benda-benda yang kita dah sowing lah. Okey. Jadi saya nak tunjukkan hari ni satu sampel benih normal dan juga benih double turn. Ni ada dah 2 minggu dia sowing. Jadi macam mana keadaan dia 2 minggu selepas dia sowing, tuan-tuan eh? Ni dah 2 minggu. Okey, jom kita tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Tu pengetahuan tuan-tuan, tak ada masalah pun untuk kita tengok benda ni. Nanti bila dah ada kita boleh tanam balik dan dia akan hidup macam biasalah sebab masih 2 minggu kan. Okey, bismillah. Okey, jadi ini adalah benih dia pakai baji ikut kat bawah tu. Baji base, sorry. Jadi ini adalah 2 minggu tuan-tuan. 2 minggu selepas kita sowing. Ini untuk benih singleton, tuan boleh tengok kat sini. Okey, ini adalah dia punya sistem akar dia, tuan boleh tengok. Okey, cuba kita bersihkan sikit. Okey. Ini adalah 2 minggu selepas sowing, tuan-tuan. Okey, 2 minggu. Okey, akar dia yang serabut tu dah ada kat situ. Nampak? Macam mana pula keadaan benih yang double turn? Jom saya kongsikan. Ini double turn, tuan tengok, double. Okey, kita cuba kita korek. Bismillahirrahmanirrahim. Cuba sikit. Okey. Korek sikit. Okey tuan-tuan, ni dia. Benih double turn. Tuan boleh tengok kat sini. Okey. Kita boleh tengok sistem akar dia berbanding single, dia ada juga. Tapi akar dia lebih kurang, kurang sikit. Okey, ada satu yang dominan dekat sebelah kanan tu, yang sebelah kiri tu ada juga. Tapi dari segi pembesaran dia, tuan tengok situ, sebelah kanan tu lebih. Lebihlah. Mungkin sama je lebih kurang. Tapi kebiasaannya benih double turn ni dia punya pembesaran dia akan lewat lah, sama ada setengah bulan ataupun satu bulan. Mungkin akan lewat juga 2 bulan. Tapi dari segi hasil dia sama je tuan-tuan. Okay? Jadi kat sini kita kongsikan benih double turn dan single turn selepas 2 minggu. Tuan tengok. Okay? Cuma benih single turn ni, okay, adalah benih yang dia lebih robust lah, lebih banyak akar dia. Kalau kita nak bandingkan dengan benih double turn ni. Okey, tengok kat sini. Macam ni. Sebab dia berkongsi host yang sama, tapi dia ada 2. Ni semua pakai klasmen lah, tuan boleh tengok. Mereka klasmen. Okey. Jadi ni saja saya nak kongsikan hari ni, benih 2 minggu selepas kita semai benih double turn versus single turn. Macam mana prestasi dia? Tuan tengok. Single turn dia lebih besar. Lebih besar, lebih tinggi sikit. Okey. Itu saja saya nak kongsikan. Nanti saya akan tanam balik, tak ada masalah, dia akan hidup macam biasa. Jadi tuan-tuan, simple saja perkongsian saya pada hari ini. Saya just nak kongsikan keadaan dia 2 minggu selepas sowing. Kadang-kadang tuan-tuan nak cabut benda ni, tuan-tuan tak berani. Tapi sebenarnya tak ada masalah pun, asalkan dia guna klasmen ni ataupun peat moss, kita boleh tak cabut dan kita boleh tanam balik macam biasa tuan-tuan. Okey tuan, sekian dulu perkongsian daripada saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.